Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM ingin memastikan kesemua syarikat penyumbang kepada ekonomi digital yang berpangkalan di luar negara memberi manfaat kepada rakyat Malaysia. Menterinya Tan Sri Anwar Musa berharap syarikat-syarikat ini menyumbang kepada sumber ekonomi digital negara termasuk mewujudkan peluang pekerjaan. Ninja mereka punya business plan dan juga untuk memastikan mereka dalam meluaskan perniagaan mereka dalam negara kita. Kita mahukan local participation. Sebab sekarang ini jadi borderless. Kadang-kadang syarikat beroperasi di Malaysia tapi outflow of fund daripada transaction itu pergi ke luar negara. Beliau berkata demikian selepas menerima kunjungan hormat oleh Malaysia Digital Economy Corporation, MDEC dan Lazada Malaysia, DRTM Angkasa Puri.